driver dia. Orang China. Ya. Ini lagi yang belum. Mungkin dia bilang ini kerajaan pergi cek sana tu. Oh ini dia bilang jembatan. Oh kerajaan pergi pantau ni dia bilang. Ini juga bukit jauh. Tinggi. Dia bilang pertoan sini. Betul atau tidak tu pertoan tu? Tapi boleh juga kali pelan-pelan lah sini. Ya. Betul lah, sungai yang banyak ikan di sana. Jalan Pinang oh. Sok belum siap. Ini mau pilihan raya sudah apa ini belum siap ini? Oh, besok video. Viral. Woi. Ini tinggi nih.